ialah hari Jumaat 7 hari bulan 8 2020. Kami mengadakan majlis bacaan Yasin dengan mengikut SOP yang telah ditentukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, mematuhi penjarakan fizikal manakala murid-murid pula berada dalam kelas masing-masing, membaca surah dengan bimbingan daripada guru pendidikan Islam yang diperdengarkan dengan menggunakan alat siar raya. Murid-murid diawasi oleh guru-guru mata pelajaran pertama. Tujuan utama majlis ini diadakan adalah untuk memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar wabak pandemik COVID-19 ini segera terputus rantaiannya. Mudah-mudahan dengan mukjizat Al-Quran dapatlah kita hidup dalam keadaan lebih sejahtera, terjauh daripada mara dan bahaya. InsyaAllah. فهم مقمحون.